Sudahlah keluar simpang tak reti tengok dulu, kemudian sibuk nak salahkan orang lain pula. Itulah yang berlaku di dalam video ini, apabila seorang pemandu Myri dilihat keluar simpang secara melulu, hingga menyebabkan keretanya bergesel dengan kenderaan di laluan utama. Selepas berlakunya kemalangan kecil tersebut, pemandu Myri cuba melepaskan diri dengan memberi alasan, kononnya kenderaan yang berada di laluan utama telah melakukan kesalahan kerana berhenti di dalam petak kuning. Wow. 黄色的，你看你的车当黄色的，你知道吗？这个黄色，那怎么办呢？我有 dash cam 啊。